everyone. So hari ni my first outfit I pakai jogger pants with my sweatshirt. Okay, outfit ni memang sesuai if you nak pair with Hazel Turban Ilham Echenta. And then of course I bring my turban bag sebab senang nak put my small things, because baju macam ni sesuai nak bawa pergi beli groceries or you nak hang out on your weekend with your friends. So this is the outfit. Sesuai kan? Alright. Okay, untuk outfit yang kedua, I pakai baju dress. Okay, and then you nampak I gayakan juga dengan my handbag. And then I pairkan dengan my high heels. Lepas tu, I tak lupa juga gayakan dengan Hazel Turban Ilham Echenta sebab dia sangat mudah and simple untuk you matchkan dengan dress yang agak bercorak. So, sesuai lah untuk I nak gayakan untuk ke high tea selepas ni. Okay, untuk outfit yang ketiga, I pakai baju yang agak loose and seluar you boleh gayakan dengan seluar palazzo macam I pakai ni, seluar apa tu yang jenis loose, and I matchkan dengan my turban bag. Okay, and then I gayakan juga dengan Hazel Turban, matchkan dengan Hazel Turban Ilham Echenta. And outfit ni sangat relax untuk dipakai, sesuai untuk dipakai untuk hari-hari santai di hujung minggu.